go for our train. Yes. Makan pisang sambil naik train. Sedap tak? Dia keras sikit. Keras sikit. Dia tak tu. Tempat sejuk. Aum, ngam, ngam tu. Ini kita dah tukar train. Sekarang kita nak pergi mana? Baker Street. Sekarang kita nak pergi Baker Street. Eh? Dan ini train dia. Mari. Let's go in. Boleh jalan lagi. Mungkin dia tukar driver. Tapi dia macam KTM ke? Buruk-buruk dia. Fokus sini sikit. Buruk-buruk dia macam KTM ke? Mesti canggih kan? Dah lama kan? My banana. Dah gigit. Very nice. Keras-keras pun sedap. Pisang nak pergi makan tak? Kami tengok seram. Orang tak ada lagi. Kita aja. Macam kita macam kita charter train ni lah. Tanya kita punya tuli dia lah. Sekejap lagi. Tuli dia cakap sekejap lagi. About 10 minutes. So, sampah dalam train ni tak ada. DRL dia ada tong sampah. Kita boleh buang. Tapi train ni tak ada tong sampah. So, dengan bawah juga. Keluar pun, luar pun tak ada tu nampak. Ada. Sebab ini tulis dia kata dia. Kenapa saya nak buang macam tu je? Habis miss pesen. Bye.